Bolehlah, okey. Dengan persembahan silat tadi kan. Majlis A to Z okeylah. Semuanya smooth, tenang. Tak payah nak kita nak fikir-fikir lepas ni apa, lepas tu apa. Kita ikut je. Alhamdulillah lah. Cantik disambut dengan baik kan. Okey, semua suasana okay. Pun friendly, kru-kru apa semua. Makanan okey, bagi saya okey, sedap. Makanan saya lah, cukup lah. Mantap. Yang penting udang. Semuanya responsif lah. Saya tanya cepat ada feedback, cepat reply. Okey lah. When I'm covered in tea. Yang masih single tu, datanglah rumah Abang Jamil. Sugi sumpai, tak payah fikir apa-apa dah. Buat wedding kat sini. Semua settle. 9. Sembilan. Ingat kenduri, ingat rumah Abang Jamil.